Hi guys, assalamualaikum. Anyway, alright, adalah artis ni nak beli Anju cakap, oh, end up kau tengoklah siapa belakang kau, siapa yang tolong kau nak refer tu Fazura. First of all, Fazura is a celebrity. Ah, ya. Yeah? Wahai kaum artis, aku nak faham. Aku nak kau faham. Fazura is celebrity. Which is a status yang korang takkan dapat pun sampai mati. Which is a status yang korang takkan achieve pun sampai mati. Celebrity. Faham tak? So, with that being said, I nak you faham. Because celebrity dengan artis ni lain. Kau takkan nampak selebriti maki hamunlah followers, caci hina followers, takkan? Kau takkan nampak diorang selebriti ni kat komen-komen maki orang. Eh, pelacur, ha? Kaki dada porno, kau takkan? Selebriti takkan buat macam tu. Because they are very high class. Yang artis ni level bawah yang berlakon RTM 10 tahun pun orang tak nak kenal pun sebab apa perangai diorang. Kau takkan jumpa selebriti bergaduh untuk dengan rakyat untuk duit kerajaan. Takkan? Faham tak? Alright? Selebriti ni contoh seperti apa? Nilofa, Nora Danish, Fazura, Fasha Sanda. Kau ada ke nampak Fazura dengan Nora Danish maki-maki netizen kat komen? Adakah kau akan nampak ke artis yang akan download tele maki-maki netizen lembu apa? Kau takkan? Because that is not celebrity. Kau takkan nampak selebriti buat macam tu. Because celebrity is high class. Okay? Mereka dipandang tinggi oleh masyarakat. Because of their perangai, their attitude how they treat people. And benda-benda yang dibuat very inspirational. Banyak benda yang mereka buat yang inspired me at least. Kan, faham tak? Kau takkan nampak dia orang beli alpat hitam untuk tekan pintu tu automatic nyek. Macam tak nak tengok. Bayar down payment RM7,000 kemaruk. 3 bulan kena tarik, takkan? Kau faham? Itu semua kerja artis. Kau takkan nampak kerja celebrity buat macam tu. Faham? Because they know they are somebody. They know. They know they are somebody. They know people look up to them and they hold their position high. Faham tak? Because orang semua melihat diorang. Yang artis ni kat bawah, yang bergaduh dengan masyarakat apa-apa, itu kerja artis. Sebab tu dia panggil artis. Artis ni bawahan. Jangan cakap lah, oh, kita buat tak menunjuk. Hello. Artis lah. Sebelum nak buat abang kebajikan, sebulan dah call Melody nak booking slot. So, jangan cerita. Cerita apa? Baru kasih beras dengan Milo, kamera 10 macam tu. Kan? Tak payahlah. Tak payah. And tak payah nak tunggu orang buat, baru lupa nak buat. Kalau kau ikat kau dah buat dah. Kata nak diam. Diam lah. Kata nak cerita kau nak buat. Aku pun buat tapi aku diam. Diam lah. Kau bebel asal diam lah. Tak payah bagi tahu. Kata tak riak. Faham? Sebab tu belajar jadi celebrity. Tak payah belajar. Kau takkan achieve for celebrity tu. Alright? But I have some class, sister. Alright?